dan dunia 2013 rekod sama yang dicatat pada tahun lalu. Pertandingan anjuran tabuh kandang bangsa-bangsa besar di Indonesia disertai 30,000 sekolah dengan sertaan lebih 5 juta pelajar dari 226 negara. By your repeated success, you have demonstrated that Malaysian students can be world champions. Malaysia ball. I've done this not once but twice in the World Education Games, 3 years consecutively in the World Competitions, and 2 years consecutively in the World Science and World Literacy Competition. Beliau berharap kejayaan yang dicapai oleh Sekolah Cempaka mampu dicontohi sekolah lain di negeri ini. Rekod pelajar terbaik dunia dalam sains, matematik dan literasi dicatat oleh Daniel Muhammad Syafiq, 17 tahun dari Sekolah Cempaka. Beliau menerima trofi daripada Tan Sri Muhyiddin merangkap Menteri Pendidikan siang tadi. Daniel antara 23 pelajar dari Sekolah Cempaka yang berjaya memperoleh keputusan terbaik dalam pertandingan berkenaan yang diadakan secara dalam talian pada Mac lalu. Kami memang kami punya vision nak menang. So because of that, kami we really work hard for it. Kami practice whenever we can, and during the competition, kami ada strategi masing-masing, and we really we help one another lah. Kami bantu antara satu sama lain. Sebab kami memang nak menang sebagai sebuah sekolah, bukan sahaja individu. Malaysia has done very well. Of course, I'm the region manager for Asia, so I'm very proud of Chimpanzee as well.